Syari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Di Pertua, saya kemukakan soalan nombor 2. Ya, sila. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Seri Yang Dipertua, saya mohon izin untuk menjawab soalan daripada Yang Berhormat Bacuk pada 1 bulan Ogos 2017 dan Yang Berhormat Alor Gajah pada 9 Ogos 2017 bersekali kerana pertanyaan-pertanyaan tersebut saling berkait. Ya, sila. Datuk Seri Yang Dipertua, secara amnya bantuan kebajikan yang diberikan adalah bersifat sementara. Bantuan ini merupakan satu bentuk saraan hidup bagi membantu golongan kumpulan sasar yang memerlukan untuk meneruskan kelangsungan hidup mereka. Bagi tujuan melanjutkan proses pemberian bantuan kewangan kebajikan kepada seseorang individu, Jabatan Kebajikan Masyarakat menjalankan proses kajian semula bagi membolehkan JKM membuat semakan status penerima bantuan sama ada masih hidup atau telah meninggal dunia atau berpindah keluar daerah. Oleh itu, JKM dapat menentukan sama ada bantuan kebajikan masih sesuai diteruskan atau tidak lagi bagi tempoh selanjutnya dan secara tidak langsung mengurangkan ketirisan wang kerajaan. Untuk maklumat ahli yang berhormat juga, sesuatu kes penerima bantuan boleh ditamatkan berdasarkan faktor-faktor berikut. Pertamanya, meningkatkan tahap sosioekonomi serta peningkatan tahap sosioekonomi serta mampu berdikari. Kedua, penerima bantuan meninggal dunia. Ketiga, penerima kini tinggal bersama anak yang mampu menanggung perbelanjaan keluarga. Keempat, bagi skim elaun pekerja cacat, pendapatan OKU tersebut telah melebihi 1,200 bulan. Dan kelima, bagi bantuan kanak-kanak, bantuan boleh dikurangkan atau ditamatkan apabila anak-anak yang dalam tanggungan telah melepasi umur 18 tahun. Berdasarkan statistik JKM, daripada jumlah 483,637 kes penerima bantuan, seramai 40,990 kes ataupun 8.47% dientikan bantuan kerana faktor-faktor yang telah saya nyatakan tadi. Walau bagaimanapun, Kementerian melalui JKM berusaha membantu penerima bantuan agar berdikari melalui penglibatan aktif dalam bidang keusahawanan melalui pendekatan productive welfare dengan pemberian bantuan geran pelancaran BGP dengan kadar 2,700 sekaligus. Daripada tahun 2010 hingga 2016, seramai 5,757 orang telah menerima manfaat dari bantuan geran pelancaran dengan implikasi kewangan sebanyak 19.94 juta. Daripada jumlah tersebut, seramai 3,451 orang telah mampu menjana pendapatan melebihi 300 sebulan daripada pendapatan mereka yang sedia ada. Manakala sehingga Mei 2017, seramai 349 klien JKM menerima bantuan geran pelancaran dengan perbelanjaan sebanyak RM446,300. Datuk Seri Yang Dipertua, pihak Kementerian menerusi JKM telah juga menambah baik prosedur yang sedia ada untuk memastikan golongan sasar JKM yang layak terus menerima bantuan melalui kerjasama pemimpin tempatan, wakil rakyat, pasukan sukarelawan kebajikan, organisasi atau individu dan badan-badan bukan kerajaan dalam mengesan dan merujuk kes-kes yang memerlukan bantuan. Selain pada itu, JKM juga telah melaksanakan SOP dengan pertama kajian semula 3 bulan sebelum tamat kelulusan dan keduanya simakan secara atas talian dengan sistem My Identity bagi kes yang meninggal dunia. Penambahbaikan ini telah dilaksanakan sepenuhnya mulai tahun 2017. Terima kasih. Yes, sila Yang Berhormat Bacuk. Terima kasih kepada Menteri di atas jawapan yang diberikan. Berkaitan dengan hal kebajikan kepada golongan daif ini, banyak aduan-aduan yang kita terima sebagai wakil rakyat. Ada yang ditamatkan dia punya allowance saraan hanya kerana berpindah kawasan. Ada yang ditamatkan kerana hilang pekerjaan. Sebagai contoh, allowance pekerja cacat tadi. Dia dah hilang pekerjaan. Syarat untuk mendapat allowance tersebut, saya difahamkan, mesti ada pekerjaan. Bila dah hilang kerja, kemudian allowance pula dipotong, ini sangat membebankan kepada mereka. Kerana allowance yang digunakan tadi, allowance yang dapat tadi, hanya digunakan untuk beli makan saja. Jadi kalau yang untuk beli makan pun sudah mereka tidak ada, ini satu bebanan yang sangat teruk. Ada juga yang mengadu kawasan-kawasan penempatan OKU tadi sangat daif dan usang dan tidak dinaik taraf sekian lama.
Sebagai contoh, saya mengambil contoh di kawasan saya. Kawasan penempatan perumahan OKU di Kampung Telung, Kandis. Dah lama sangat. Rumah yang dibina waktu itu pun sangat sempit. Ada satu bilik sahaja. Dan keluarga mereka semakin besar. Kita kadang-kadang sebagai wakil rakyat, pembangkang yang dinafikan hak dan peruntukan ini, terpaksa keluarkan duit poket sendiri untuk menampung nak tukar zinc yang bocor bila tiba musim tengkujuh dan juga musim-musim ribut. Jadi soalan saya kepada pihak kementerian, apakah kementerian tidak bercadang untuk melihat dan menaik taraf kawasan-kawasan penempatan dan perumahan OKU yang sangat usang yang ada di negara kita pada hari ini? Sekian. Ya, sila. Terima kasih kepada Yang Berhormat Bacuk yang begitu prihatin terhadap nasib kumpulan sasaran kementerian, masuk sekali OKU. Berkaitan dengan soalan tadi, pindah kawasan. Pindah kawasan ini sebenarnya memang dipindahkan supaya nanti mereka boleh memohon semula bantuan di daerah yang berkenaan dan mereka akan dapat melalui daerah. Itu tak ada masalah, Yang Berhormat. Dan yang keduanya, berhenti kerja ini, kalau mereka OKU yang tidak bekerja, mereka ada pula bantuan khas. Untuk yang bekerja EPC itu 350 sebulan. Yang tidak bekerja 250 sebulan. Jadi ini boleh kita tengok semula, kalau ada apa-apa aduan seperti begitu, Yang Berhormat boleh rujuk kepada kita, kepada JKM di daerah masing-masing. Berkaitan dengan penempatan OKU yang Berhormat sebutkan tadi, kita akan siasat dahulu sama ada ini adalah di bawah kerajaan negeri ataupun di bawah kerajaan persekutuan ataupun dia bersendirian. Apabila kita dapat kajian ini nanti, baru kita boleh menengok apa yang boleh kita buat. Sama ada kerajaan persekutuan ataupun kerajaan negeri. Jadi minta Yang Berhormat nanti bagikan kita alamat yang sebenarnya lah untuk kes ini. Terima kasih. Ya, Yang Berhormat Pasir Gudang. Terima kasih Tuan Speaker, di atas peluang memberi saya soalan tambahan. Soalan tambahan saya kepada Menteri, pertamanya